Jodoh maut itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Boleh jadi maut datang dulu sebelum jodoh. Ikuti kisah ini. Assalamualaikum, terima kasih dan kami hargai atas komen-komen korang untuk video lepas. Kita mulakan kisah ini dengan sejarah. Pengkalan Gawi Aring Road dibina sekitar 15 tahun yang lalu. Bermakna jalan tersebut diusahakan sekitar awal 2000-an sebagai laluan melalui kawasan berbukit hutan dengan pemandangan tepi tasik kenyer dan hutan sekitarnya. Laluan ini pernah dianggap jalan pedalaman paling indah di Malaysia dengan menawarkan pemandangan tasik kenyer, bukit bukau dan rimba serta menjadi laluan penting bagi pengguna dari Terengganu ke arah pergunungan atau kawasan pedalaman seperti Gua Musang dan Sempadan Negeri oleh kerana sifat cuaca dan geografi. Sejak dibuka jalan ini sudah beberapa kali mengalami kerosakan seperti hakisan cerun dan tanah runtuh. Walaupun pihak Jabatan Kerja Raya telah melakukan pembaikan berulang kali, sifat kawasan itu berbukit dan terdedah hujan lebat menjadikan ia laluan bermasalah dari segi keselamatan. Akhirnya pada 25 November 2024, Jalan Arin 8 Tasik Kenyir Kuala Generis atau sebahagian daripadanya diwartakan ditutup sepenuhnya akibat cerun runtuh serius. Namun, tahukah korang semua? Pada 5 Disember 2025 kira-kira jam 5.30 petang, satu nahas terajih berlaku di kilometer 52, Jalan Kuala Jenari Sungai Gawi Aring berhampiran Bukit Kawah. Kenderaan utiliti sukan Toyota Fortuner yang dinaki sepasang bakal pengantin hilang kawalan. SUV itu kemudian terbabas sebelum terjunam ke dalam gaung yang sangat curam. Insiden itu meragut dua nyawa di lokasi kejadian. Sepasang bakal pengantin maut selepas kenderaan dinaiki mereka terbabas ke dalam gaung di kilometer 52 Jalan Kuala Jeneris Sungai Gawi Aring, Bukit Kawah di Kuala Berang pada Jumaat petang. Mangsa dikenali sebagai Hassan Shazali, 52 tahun seorang guru dan penolong kanan satu di Sekolah Kebangsaan Lebir Kelantan. Manakala seorang lagi mangsa ialah Suzai Mahcik Aziz, 34 tahun, adalah seorang pemilik kantin di sekolah yang sama. Mereka difahamkan mempunyai hubungan rapat dan merancang untuk mendirikan rumah tangga. Majlis perkahwinan telah ditetapkan berlangsung pada 25 Disember 2025. Menurut Ketua Pai Daerah Hulu Terengganu, Seberitanda Syahrudin Abdul Wahab, pasangan berkenaan dalam perjalanan pulang dari Kuala mereka menuju ke kediaman masing-masing di Gua Musang Kelantan. Bagaimanapun, lalu yang diambil sebenarnya ditutup sepenuhnya akibat tanah runtuh. Siasatan awal mendapati kenderaan dipandu Hasan memasuki kawasan yang dihalang kerana runtuhan tanah. Apabila tiba di lokasi kejadian, SUV tersebut dipercayai hilang kawalan secara tiba-tiba. Kenderaan itu terjunam ke dalam gaung sedalam 61 hingga 67 meter. Kedua-duanya tercampak keluar akibat hentakan kuat. 61 hingga 67 meter boleh dianggarkan 20 hingga 23 tiga tingkat bangunan atau lebih mudah setengah panjang padang bola sepak. Kedua-dua mangsa disahkan meninggal dunia di tempat kejadian. Unit Forensik Hospital Hulu Terengganu segera menguruskan proses bedah siasat. Kes kematian ini kemudian disiasat mengikut Seksyen 41-1 Akta Pengangkutan Jalan 1987. Polis turut memberi peringatan mengenai risiko memasuki jalan yang telah ditutup. Tanda amaran dan sekatan konkrit juga dilaporkan telah dipasang sebelum ini. Bagaimanapun, pengguna jalan sering mengambil risiko melalui laluan tersebut. Sementara itu, proses bedah siasat jasad dua mangsa yang maut dalam insiden SUV terbabas dan jatuh ke gaung dijangka dilakukan petang ini. Tragedi ini memberi kesan mendalam kepada keluarga mangsa terutama Suzaimah. Adiknya Siti Azliana Cik Aziz 33 tahun memaklumkan mereka baru saja berbincang mengenai persiapan hantaran. Warna tema perkahwinan dipilih Suzaimah ialah hitam termasuk kek perkahwinan. Namun segalanya bertukar menjadi pakaian untuk majlis kenduri arwah. Azliana berkata panggilan kepada arwah pada petang kejadian tidak dijawab. Namun dia tidak menyangka sesuatu buruk berlaku ketika itu. Menurut ibunya Fauziah Mahmud 58 tahun. Suzaimah baru selesai ke pantai Penarik Setiu. Arwah ke sana untuk menikmati makanan laut celup tepung bersama Hassan. Suzaimah merupakan anak ketujuh daripada sembilan beradik. Arwah yang merupakan ibu tunggal juga meninggalkan tiga anak berusia 15, 12 dan 7 tahun. Suzaimah telah mengusahakan kantin sekolah selama 14 tahun. Keluarganya mengesahkan bahawa majlis merisik dijadualkan pada 20 Disember ini. Perkahwinan pula ditetapkan pada 25 Disember dengan persiapan hampir lengkap. Hantaran keluarga telah diagih untuk ditaja setiap ahli keluarga. Jenazah mangsa kemalangan kenderaan utiliti sukan SUV yang terbabas ke dalam gaung di Jalan Kuala Generis, Sungai Gawi Aring, Bukit Kawah, Terengganu selamat dikebumikan pada Sabtu malam. Jenazah Hassan Syazali dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Kedai Menanti Pasir Putih pada 9.10 minit malam. Manakala jenazah Suzaima C. Aziz dikebumikan di Tanah Perkuburan Islam Kampung Lebir Gua Musang pada 9.26 minit malam. Jenazah saudara tiba di kediaman kira-kira jam 8.45 malam 5 Disember 2025. Solat jenazah diadakan sebelum dikebumikan pada jam 9.26 malam. Lebih 50 penduduk hadir dalam suasana sayu mengiringi pengebumian tersebut. Arwah disemadikan di tanah perkuburan Islam Kampung Lebir dalam masa yang sama. Keluarga Hasan turut berada di unit forensik HHT. Mereka menunggu proses bedah siasat sebelum membawa pulang jenazah. Al-Yarham berasal dari kampung kedai menanti Pasir Putih Kelantan. Jenazah Hasan dikebumikan pada jam 9.10 malam hari yang sama. Solat jenazah diimamkan oleh anak sulungnya Amir Haziq Hassan, 24 tahun. Upacara itu dijalankan di Masjid Ali Ikhlas Kedai Menanti. Pengebumian berlangsung hiba dalam kalangan keluarga dan penduduk kampung. Kakaknya Rohani Ghazali 63 tahun memberitahu arwah seorang yang pemurah. Malah Hassan suka berselawat dan sering balik ke kampung setiap minggu. Arwah juga dikenali rajin memasak dan membawa hasil tanaman kepada keluarganya. Bagi keluarganya, pemergiannya amat mengejutkan kerana tidak menunjukkan perubahan pelik. Rohani mengakui mereka sudah mengatakan hasrat arwah untuk berkahwin. Persiapan meristik pada 20 Disember telah pun diatur. Arwah dan bakal isterinya dipercayai keluar mencari barangan hantaran ketika kejadian. Kenderaan SUV mereka turut memuatkan beberapa barangan perkahwinan termasuk baju pengantin. Menurut ibunya Maxim Isa 82 tahun, dia belum sempat mengenali bakal menantunya. Dia juga hanya mendengar cerita mengenai wanita yang dipilih Hasan. Arwah anak keempat daripada 8 beradik dalam keluarganya. Lebih mengejutkan Cik Nur Hashim Hasan Hassan 50 tahun balu kepada Hassan Chazali berkata dia terkejut apabila dimaklumkan polis bahawa suaminya maut dalam kemalangan sambil mendedahkan bahawa mereka sebenarnya telah bercerai namun dia masih berada dalam tempoh edah hampir 3 bulan dan tidak mengetahui langsung perancangan arwah untuk berkahwin lain pada 25 Disember seperti yang dilaporkan media pasangan itu hidup bersama selama 25 tahun dan dikurniakan 5 anak berusia 8 hingga 24 tahun dan walaupun berpisah Hassan tetap berhubung dengan anak-anak sehingga kali terakhir berbual pada rabu lalu sebelum kematiannya Sementara itu, Kementerian Kerja Raya mengesahkan telah membuat laporan polis. Tindakan itu diambil susulan pelanggaran penutupan jalan oleh pengguna. Selain itu, sekatan konkrit dan papan tanda tambahan sedang dipasang. Menteri KKR Datuk Seri Alexander Datang Linggi mezahirkan kekesalan terhadap insiden tersebut. KKR turut memaklumkan laluan ini telah dipantau rapi. Pembinaan Jabatan Baharu telah diluluskan pada 25 Mac 2025. Kos pembinaan berjumlah RM36 juta dan kini dalam proses perolehan. Surat setuju terima dijangka dikeluarkan dalam dalam suku keempat Disember. Begitulah kehidupan ini. Buat lelaki, perempuan cantik itu memang ramai. Tapi perempuan yang sanggup bersama kita daripada susah, itu yang patut dihargai. Apa lagi nak dicari di usia yang sudah menjangkau lima an melainkan ketenangan di usia tua. Salam takziah buat ahli keluarga. Al-Fatihah. Sekian, terima kasih.